Assalamualaikum dan salam sejahtera Ramai orang duduk komen tentang saya di dalam media sosial Ada yang menghentam saya, menghina saya, mengutuk saya Dan ada juga yang ha, kata macam-macam benda yang huduh terhadap saya Termasuk panggil saya ni ha, kaki botol lah ini dan itu. Ramai dari mereka ni, dia orang tak tahu saya ni siapa. Dia orang tak tahu latar belakang atau sejarah saya. Jadi dia orang buat komen tentang saya ha, dari kacamata mereka. From their perception. Tidak semestinya perception dan reality ni sama. Biar saya cerita sikit. Supaya kalau lepas ni, ada sesiapa nak hentam ke kutuk ke hina saya sekurang-kurang terlebih dahulu tahu saya ni siapa dan if you make a comment because you know me rather than you make a comment because you think you know me okey lah saya mula prihatin atau terlibat di dalam politik semenjak tahun 70-an. 77-78 in fact saya pindah ke Terengganu dalam tahun 74 jadi saya duduk di satu kampung kampung pas dan uh, saya banyaklah uh, berdamping dengan orang pas so saya tertariklah dengan perjuangan pas semasa tu saya tak semayang tau saya tak reti nak baca Quran tahun 74 lah saya minum dan saya minum di rumah saya. Botol bia tu duduk di dalam tong sampah saya depan rumah. Orang pasti tidak lama mari kutuk saya ke tegur saya. Dia orang tahu. Dan saya of course tak puasa lah. You know. So uh, lifestyle saya boleh dikatakan amat-amat liberal. Kemudian uh, saya mula berhijrah. Bertukar lifestyle saya. Ha, dari lifestyle judi, binom, tak semayang, tak puasa, tak reti baca Quran. Jadi ada seorang Tok Guru lah. Ha, Tok Guru saya tu Pak Abbas ataupun Haji Abbas dari Masjid Kolan. Dia mari rumah, dia ajar saya dan isteri saya juga marina untuk mengaji, dan uh, akhirnya saya, yelah saya semayang lah lima kali sehari, tiap-tiap malam, maghrib ke isyak, saya mengaji dan sebagainya. So a total transformation, transformasi ataupun reformasi of lifestyle. Jadi boleh katakan saya ni terhutang budi lah kepada orang PAS di kampung saya, Tok Guru saya, yang tidak pernah kutuk saya, tidak pernah tegur saya tidak hina saya kerana di dalam kampung tersebut saya seorang je lah yang minum bia dan botol bia buang datang sampah depan rumah dan sebagainya. So eventually, ialah secara natural kita berapat lah sebab Tok Guru. Kalau kita tak rapat dengan Tok Guru, dengan siapa lagi kita nak rapat? Akhirnya Tok Guru saya tahun 82, Tok Guru saya bawa saya pergi haji. 1982 lah. Dan uh, masa itulah saya jumpa Ustaz Fadhil Saya mula berkenal di Mekah. Ustaz Fadhil Noor, Presiden PAS. Dan Ustaz Fadhil Noor selalulah datang tengah-tengah je cari saya. Dan saya juga, masa saya pergi haji tu dengan uh, Tok Guru Haji Awang. Dan ramai lagi lah, Mustafa Ali. Uh, you know, and... Uh, So we became close lah. I mean we live in the same kampung. Tapi saya masih ada perhubungan dengan Amno. Saya baik dengan Amno. Tajul Rosli, Menteri Besar Perak, saya rapat. You know, Syahidan Kasim, sebelum dia jadi Menteri Besar Perlis, dia masa, dia masa tu dia Parlimen Backbenchers, BBC punya Chairman. Saya dah rapat dengan uh, Syahidan In fact, saya lantik Syahidan Kasim sebagai pengurusi syarikat saya. Syarikat saya, Raja Petra Holdings Berhad. Saya lantik Syahidan as my chairman. And uh, orang yang saya paling rapat masa tu, Hamzah Zainuddin. Sekarang ni parti Peribumi. In fact, saya yang bawa Hamzah ni pergi Mekah. Untuk buat umrah. Dan boleh anggap saya ni dia punya tour guide lah. Mutawif. I was Hamzah's Mutawif. Bawa dia pergi Mekah. Dan uh, first time dia pergi Mekah lah buat umrah dan sebagainya. And uh, eh, Syarif Samad, Tengku Razali Hamzah, Manan Osman. Semua menteri federal lah masa tu. Di Tengganu ni, wakil rakyat Tengganu. Banyak, I was very close. Dan saya bantu mereka masa pilihan raya. Saya berilah sikit duit. Taklah banyak beri dalam ha, 5000 kadang-kadang 2300 ah ha, ha, ni ha, Rashid Ngah ha, wakil rakyat dah ha, don Rashid Muhammad Arwah dia ahli parlimen ah ha, termasuk Alias Ali ha, ini Abdul Rahman Bakar ahli parlimen Marang dulu Zubair Embong ahli parlimen Kuala Terengganu Datuk Bakar Daud Ha, dia ni apa, don terengganu ramai, termasuk di Kemaman, termasuk di Dungun, termasuk di Besut. Ah ha, Besut tu Idris Yusso tu dulu. I was quite close to him masa Dewan penjaga. Idris Yusso biasa jemput saya ke Besut untuk beri ceramah. Bukan ceramah politik lah, ceramah tentang ekonomi orang Melayu. Jadi my focus lah perjuangan saya, if you want to call it that lah. Ialah dua. tu. Satu untuk nak menegakkan Islam. Okay? Nak, nak menentukan yang Islam ni diberi tempat yang mulia di dalam Malaysia. Nombor satu. Nombor dua. Untuk nak menegakkan atau memperjuangkan ekonomi orang Melayu. Sebab masa tu saya ahli jawatan kuasa Dewan Penyagat Melayu bukan dewan bukan saja ahli jawatan kuasa dewan terengganu tapi ahli jawatan kuasa dewan pusat dan saya banyak kali berjumpa dengan daim masa dia menteri kewangan berjumpa dengan tengku razali masa dia menteri perdagangan berjumpa dengan rafiz aziz dan saya juga berjumpa dengan mahathir taklah banyak kali dua tiga kali lah mungkin untuk membincang beberapa isu berkait dengan ekonomi orang Melayu, dasar ekonomi baru, bagaimana kita nak menjamin masa depan orang Melayu. Jadi bila fokus kita, perjuangan kita ialah Islam dan ekonomi Melayu, maknanya kita perlu uh, you know, bekerja dengan kedua-dua pasangan UMNO. Masa saya di Mekah dan kita pergi Medina dengan... Fadil noh, Haji Hadi, Mustafa Ali, kita orang bersama tu. We travel together from Makkah to Medina. Di Medina, saya dijemput memberi ceramah, memberi ucapan. Hadi bercakap tentang politik. Mustafa Ali, Fadil Noor, mereka semua bercakap tentang politik. Ini penuntut-penuntut Malaysia di Medina. Saya juga dijemput. Saya kata saya dia bukan orang politik tapi saya akan memberi uh, you know ceramah ataupun uh, ucapan tentang politik orang Melayu dan saya bercakap setengah jam saya berceramah tentang politik orang Melayu Hadi dengar saya cakap dia kata kali pertama saya dengar ceramah ekonomi orang Melayu menarik juga ni ha? raja punya ucapan ni saya pun banyak baru tahu ah so they were quite impressed lah the past leaders because dia orang tahu cakap politik ekonomi Melayu dia orang tak sentuh so itu saya punya latar belakang lah saya punya history dan saya biasalah bekerja dengan kedua-dua PAS dan AMNO tapi saya tak jadi ahli PAS saya tak jadi ahli AMNO Okay pada tahun 1999 apabila parti keadilan nasional dilancar uh, saya masuk jadi ahli PKR. So kira itu I I became a member of Parti Keadilan Nasional. Dan bukan saja saya menjadi ahli Parti Keadilan Nasional, saya juga hadir di pelancaran parti pada 4 hari bulan April tahun 99 di Hotel Renaissance Kuala Lumpur. Secara tak langsung saya boleh dianggap sebagai seorang dari pengasas parti. I was there to witness the birth of parti keadilan. Dan saya menjadi ahli. Dan selepas tu, saya bekerja dengan parti keadilan. Saya dilantik sebagai pengarah Research and Development Department. Research and Development Department secara tak langsung lah ialah Uh, unit Perang Saraf Saiwa lah, kira SAIWALL unit dan uh, I was the director sehingga pilihan raya tahun November uh, 99 selepas tu Anwar didapati bersalah di atas dia punya kes Anwar suruh saya ambil alih sebagai director uh, pengarah Free Anwar Campaign ataupun Kempen Bebaskan Anwar. Dan tugas saya ialah untuk nak ha, menjalankan kempen antarabangsa, global campaign untuk nak highlight isu Anwar Ibrahim dan mendapatkan Anwar ni status prisoner of conscience. Ini saya dah cerita dalam video sebelum ni. Dan kita berjaya lah. So saya masuk parti keadilan. Saya I never join PAS or UMNO lah. Dan sampai hari ni saya tak tahulah saya masih ahli ke tidak tapi saya tak pernah terima surat dari PKA memberitahu yang keahlian saya ni sudah dipecat ya yeah, whether I've been sacked because saya ni lantang sangat Ha, lantang sangat tentang isu ANWA, isu PKA. Mungkin dia orang dah buang saya, saya tak tahu tapi saya tak pernah terima surat ataupun apa-apa notis yang keahlian saya dan saya rasa kalau mereka nak buang saya sebagai ahli terlebih dahulu kenalah lembaga disiplin ah ha, maknanya ha, membuat satu keputusan dan uh, saya juga terlibat di dalam beberapa kegiatan lain misalan uh, saya menjadi apa editor berita keadilan berita keadilan yang uh, apa surat kabar parti i was running berita keadilan and uh, surat kabar print and then also dia punya online ah uh, the online version of berita keadilan uh, kemudian ditukar uh, kepada seruan keadilan. Saya juga kolomis untuk Harakah. Daripada tahun kalau tak salah saya tahun 96. Apabila Harakah mula-mula buka English section, saya menjadi dia punya kolomis untuk Harakah. So I was a columnist for Harakah and also editor for apa berita keadilan. Dan saya juga handle Uh, ni apa suara rakyat suara rakyat ialah surat khabar uh, uh, di Parti Rakyat Malaysia dan Parti Rakyat Malaysia of course kemudian bergabung dengan uh, Parti Keadilan Nasional dan bertukar menjadi PKR Parti Keadilan Rakyat gabungan di antara dua parti so that's my background lah apa uh, you know saya punya boleh dikatakan Tahun 77, 78 hingga sekarang. So kalau nak kata saya ni ahli parti. Maybe, maybe. I was a party. I was a member of party keadilan. Whether they have sacked me. Mungkin dia orang boleh tahu. Uh, and uh, so. My position uh, semasa tu. Was a uh, non-partisan. At least Until tahun 99. Dari tahun 77, 78 hingga tahun 99. Tahun 99 saya menjadi partisan. From 99 hingga ke 2004. 2004 Anwar dibebaskan dari penjara melalui keputusan mahkamah persekutuan dan you know, federal court. And uh, apabila Anwar dibebaskan, maka saya berpisah dari Parti Keadilan. I became again non-partisan. Dan masa itulah saya start uh, Malaysia Today. Tahun 2004. In fact, saya start Malaysia Today dua minggu sebelum Anwar dibebaskan dari penjara. So, dari 2004 hingga sekarang, 2024 Sudah 20 tahun Saya editor Malaysia Today Dah 20 tahun dah Semenjak tahun 2004 And uh, since 2004 I was again Non-partisan So partisan tu sekejap lah 99 hingga 2004 I was partisan After that bila Anwar dah bebas Maknanya tanggungjawab saya Sudah over tugas saya selesai lah. So, saya tak perlu lagi menjadi partisan. Saya became non-partisan untuk the last 20 years. So, pendirian saya is clear. We talk about the causes. We don't talk about party. Non-partisan. Dan saya tak mau dilihat sebagai memperjuangkan mana-mana parti. Baik UMNO, Baik parti keadilan? Ha baiklah. PAS ke? Bersatu ke? In fact ke? Saya mula kenal Muhyiddin Yassin sebelum dia jadi menteri besar Johor. Semasa tu dia timbalan menteri baru. Saya dah rapat dengan Muhyiddin Muhyiddin Yassin. Dan masa Ismail Sabri naik menjadi Perdana Menteri, Perdana Menteri yang ke-9. Saya juga boleh dikatakan banyak ada perhubungan dengan Ismail Sabri dan juga rapat dengan Ismail Sabri, in fact. Dan banyak saya menyokong Ismail Sabri. Dan of course also Muhyiddin Yassin. So my stand ni, we have to focus on the cause. Apa dia perjuangan kita? Kalau perjuangan kita Islam, okeylah, teruslah. Kalau perjuangan kita untuk ha, ketuanan Melayu ataupun masa depan orang Melayu, saya ni bukan sangat perjuangan Melayu, ha, perjuangan ketuanan Melayu ataupun masa depan orang Melayu tapi masa depan ekonomi orang Melayu. Dan ni saya sudah terlibat dari tahun 70-an lagi. Bukan baru ni. This is not something new lah. Ha, dah lebih dari 40 tahun saya sudah terlibat. So you have to understand the cause comes before the party. Perjuangan, okay, diutamakan dan bukan parti. We don't care about parti. UMNO ke, PKR ke, Bersatu ke, PAS ke, ataupun DAP. Saya pun rapat dengan DAP masa dulu tahun 2006 hingga 2008 From 2006 hingga 2008 Saya rapat dengan DAP Dan banyak saya bekerja dengan DAP tu Rodi Liu tu tanya dia Macam-macam lah -macam, ha, saya dengan Rodi Liu buat Bersih tu Bersih Tahun 2007 bukan bersih 2.0 ni lah Yang bersih tiruan ni I'm talking about the original bersih Tu Rodi Liu dengan saya tu. Rodi Liu and me kita yang usaha untuk set up bersih. Dan kita tarik orang AMNO, orang AMNO pun terlibat. Di the early days lah 2006 2007. Dan bersih berjaya. It was very successful. Of course, kemudian dia orang ambil alih, ale, uh, you know, dia orang uh, curi lah bersih dan tukar menjadi bersih 2.0. So that is uh, that's me lah. Either you accept me for what you, for what I am, if you cannot accept me, that's your problem, not my problem. And uh, I rasa rakyat Malaysia kena mula menilai uh, prestasi parti politik. Tak kisahlah you ni sentimen terhadap pakatan ke, amno ke, perikatan ke, PAS bersatu atau mana-mana parti sekalipun. You have to now re-evaluate nilai semula. Apa perjuangan awak? Perjuangan awak ni menjadi hardcore party man. Somebody who is wearing blinkers yang hanya boleh melihat the narrow picture, cannot see the broad picture. Ataupun tujuan you menyokong parti ialah untuk nak menegakkan sesatu perjuangan. Kalau uh, matlamat you menyokong parti ialah kerana nak menegakkan perjuangan, maka fokus semula kepada perjuangan. Tak kisahlah parti mana ni. As long as parti tersebut ha, boleh maknanya menegakkan perjuangan. Tapi yang saya tengok sekarang ni, dalam keadaan katalah 6 tahun ke belakang semenjak tahun 2018 hingga sekarang, the party has us. Parti telah gagal. Tak kisah pembangkang ataupun kerajaan. Kedua-dua. Parti setelah gagal, the parties have us. So mungkin it's time kita ni undur sikit. Back, kita back off sikit. Undur sikit dari perjuangan parti. Dan kita kembali kepada perjuangan asal. Iaitu perjuangan causes. Either Islam ke, Melayu ke, ekonomi orang Melayu ke, apa sekalilah yang awak pilih sebagai awak punya cause. Return to the cause. Don't lose sight of the cause. Bila you ni ha, tak sok sangat kepada parti, you ni fanatik sangat kepada parti, you ni obses sangat kepada parti, you lose sight. You sudah tak nampak. Ha, matlamat perjuangan kita ni hilang. That is what's happening today. Saya tengok banyak orang ni emotional, irrational dan sangat-sangat fokus kepada parti sampai mereka lupa. Apa dia matlamat perjuangan asal kita? Assalamualaikum. Salam sejahtera.